Bersandarkan kepada pilihan raya tempoh hari, pilihan raya negeri di Johor, kita melihat ini boleh dikatakan sekali lagi untuk sehingga tempoh itu, Johor merupakan mungkin tembok kuat ataupun kubu kuat bagi UMNO Barisan Nasional. Jadi apa mungkin ini juga akan membawa kepada rentetan dan juga korelasi keputusan di PRK dua kawasan tersebut. Pengharapannya begitu, tapi saya melihat dari sudut kita orang UMNO ni, kita melihat keputusan PRN yang PRN Johor yang lepas tu adalah suara daripada rakyat Johor itu sendiri yang mahu bangkit daripada COVID, terutamanya COVID dan juga polemik politik dalam negeri dan juga negara, dan mereka telah menyatakan sokongan untuk memberikan peluang kepada Barisan Nasional di Johor dengan 40 kerusi, majoriti lebih 2/3, dan ini telah memberikan ruang dan peluang kepada Menteri Besar kita Datuk On Hafiz bin Ghazi bekerja untuk rakyat Johor, yang mana saya melihat dan saya rasa seluruh bangsa Johor melihat beliau seorang yang cepat, efektif dalam menyelesaikan masalah. Jadi kita mengharapkan bangsa Johor melihat beliau sebagai satu ikon dan boleh menterjemahkan kepimpinan beliau tu dalam PRN kali PRK kali inilah.